Saya amat gembira. Alhamdulillah mendapat rezeki, mendapat johan dalam pertandingan Ekon di World Skill Malaysia. Terima kasih kepada yang mengajar, jurulatih, para cikgu yang banyak membimbing dan memberi tunjuk ajar. Saya amat berbangga kerana dapat ikut World Skill Malaysia dan dapat nombor Naib Johan. Ya. Thank you. Terima kasih kepada Encik Samida dan Encik Muhammad kerana telah memberi tunjuk ajar yang baik kepada saya. Thank you, Cik.